pempengaruh terkemuka media sosial Pin Yang teruja apabila dapat berkongsi sisi berbeza bintang masa depan Malaysia Arif Aiman Hanafi. Beliau yang ditemui oleh Harimau Malaya berkongsi detik manis apabila dapat bertemu bintang Johor Darul Takzim JDT. Pin Yang yang sememangnya dikenali ramai kerana aktif menghasilkan konten berkualiti dalam TikTok dan telah membantu ramai orang secara aktif. Baru-baru ini tular sebuah video yang memaparkan dua insan terpilih telah ditemui oleh Pin Yang dalam kontennya dalam dihadiahkan jersey yang telah ditandatangani oleh Arif Aiman. Pemain berusia 22 tahun itu telah menunaikan harapan besar remaja yang dikenali sebagai Farhan untuk ke Stadium Sultan Ibrahim dan menonton aksi bersama adiknya. Pin Yang mengakui Arif merupakan individu yang sangat merendah diri dan amat baik hati ketika pertama kali mereka bertemu. "Saya ada niat untuk belanja orang menonton di stadium. Saya DM Arif namun beliau memberitahu bahawa tidak boleh lewat ke latihan. Kita perlu hormat kepada Arif kerana beliau meletakkan latihan sebagai perkara utama. Saya bertemu beliau sebelum sesi latihan dan beliau bermurah hati untuk memberikan tantangannya. Saya memberitahunya bahawa ada kanak-kanak menyimpan hasrat untuk bergelar pemain bola sama sepertinya. Saya sejujurnya terkejut melihat sisi rendah diri Arif. Beliau bertanyakan khabar kepada saya. Ini yang saya belajar daripada orang Melayu. Beliau sangat baik dan merendah diri," ujarnya kepada Harimau Malaya. Pin Yang telah merealisasikan hasrat dua insan untuk ke stadium selain memberikan hadiah berupa jersey yang telah ditandatangani oleh Arif Aiman serta baucer barangan.